Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya menumpukan kepada pelancongan domestik berikutan penularan COVID-19. Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Dr. Nur Zahri Hamad berkata, pihaknya mengambil beberapa langkah untuk mempromosikan pelancongan domestik termasuk kerjasama dengan pemain industri termasuk hotel serta syarikat penerbangan. Kementerian memanggil semua pemain utama dalam industri pelancongan, hotel dan syarikat penerbangan berkumpul dalam satu arena untuk membuat penawaran kepada orang ramai. Selain itu, katanya kementerian juga berjumpa pihak hotel untuk memaklumkan berapa bilik yang mereka ada dan begitu juga dengan syarikat penerbangan. Terdahulu, beliau merasmikan program kemakmuran seni bersama komuniti yang dianjurkan Balai Seni Negara dengan kerjasama Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia atau LKIM. Thank you.